Perdana Menteri menegaskan tidak akan ada sebarang cubaan menutup kes Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM berhubung dakwaan pemalsuan dokumen babitkan tujuh pemain warisan. Datuk Syuan Wai Ibrahim berkata kecaman persekutuan bola sepak antarabangsa FIFA terhadap FAM adalah isu besar. Namun badan induk negara itu wajar diberi ruang mempertahankan diri. Datuk Sri Anwar mengulas kemelut FAM pada sidang media dalam pesawat menuju ke Johannesburg, Afrika Selatan sempena sidang kemuncak pemimpin kumpulan 20 G20. Katanya isu melibatkan pemain warisan dibangkitkan pada mesyuarat kabinet. It's a major issue to FAM. You we, we deliberate this thing and we say no cover up, go ahead. That has been our instruction. But then the process has to go. You know, we don't decide to act purely based on FIFA. We are not even disputing FIFA's credibility at this instance. But but uh, I think Hanayu's position is right. Let FAM defend themselves first. Katanya lagi, beliau memahami kemarahan orang ramai mengenai skandal itu dan rakyat sentiasa mahu melihat tindakan segera dilakukan kerajaan. I can understand people are the impatient because we are not acting. Oh, it's beyond us, nothing to do. I mean, you must allow for FAM to defend themselves and let the process go through. September lalu, jawatan kuasa tata tertib FIFA mengenakan denda kira-kira 1.8 juta ringgit terhadap FAM berhubung isu berkenaan. Manakala tujuh pemain masing-masing dikenakan denda RM10,600 serta digantung daripada semua aktiviti bola sepak selama 12 bulan. Semalam di Dewan Rakyat, Menteri Belia dan Sukan Hana Yo menghuraikan tindakan yang sudah pun diambil terhadap FAM Buat masa ini saya nak nyatakan bagi pihak Kementerian Belia dan Sukan kita akan pastikan buat masa ini kita tak akan tambah grant untuk mereka sehingga FAM menguruskan isu ini dengan baik untuk meyakinkan rakyat semula bahawa setiap dana yang diberikan dan digunakan oleh duit rakyat ada um accountability Tambah Hana pihaknya juga mahukan sebarang permohonan naturalisasi atlet atau pemain oleh mana-mana persatuan sukan dirujuk terlebih dahulu kepada Majlis Sukan Negara sebelum diajukan kepada Kementerian Dalam Negeri. Agenda pertama Datuk Seri Anwar di Afrika Selatan adalah melakukan kunjungan hormat ke atas Presiden Cyril Ramaphosa. Dalam pertemuan itu, beliau turut mengucapkan tahniah kepada Afrika Selatan menjadi negara pertama dari benua itu memegang tampuk kepresidenan G20. Menurut Datuk Seri Anwar, tema solidariti, kesaksamaan, kemampanan bagi G20 selari dengan fokus Malaysia selaku pengerusi ASEAN 2025. Tumpuan khusus diberi kepada usaha memperkukuh daya tahan bencana, kestabilan hutang serta pendanaan peralihan tenaga Kedua-dua pemimpin turut meneliti kemajuan hubungan dua hala susulan lawatan rasmi Ramaphosa ke Putrajaya Oktober lalu. Malaysia katanya bersedia memutamakan beberapa dokumen penting termasuk memorandum persefahaman membabitkan kerjasama dua hala antaranya ekonomi dan industri, halal, pertanian, tenaga hijau, teknologi, pendidikan dan TVET. Datuk Seri Anwar menjelaskan beliau sudah memberi teguran kepada setiausaha politiknya berhubung surat sokongan untuk projek hospital. Katanya desakan untuk pegawai berkenaan dikenakan tindakan keras dibuat tanpa mengambil kira fakta asas isu terbabit. Saya tidak setuju uh, tapi apakah itu melanggar peraturan yang jelas? Apakah uh projek itu berdasarkan surat dia tidak sebab KSU tahu arahan dulu dari tegur kita kena tegur lah. tapi sama ada nak hukum betul tidak ikut proses janganlah orang tak kira tak setuju kita minta ambil tindakan keras Kerajaan Madani melakukan yang terbaik untuk Sabah sejak menerajui negara tiga tahun lalu. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata kekairahan parti tertentu memainkan sentimen kenegerian pilihan raya negeri itu tidak berlandaskan fakta dan hakikat. Datuk Sri Anwar menjelaskan Putrajaya komited menyelesaikan isu asas rakyat Sabah khususnya bekalan air, elektrik dan infrastruktur jalan raya yang diabaikan sebelum ini. Saya buat sedai upaya saya soal api. Ya. Dia minta serah balik, kita serah balik. Tak cukup wang, kita bagi 1.1 bulan bilion ringgit. Kemudian kita minta soal Supply Gas Petronas tolong ambil TNB jadi apa yang walaupun itu bukan dari skop sekutuan kerana dia ada badan elektrik dia sendiri. Kerajaan Madani juga meluluskan peruntukan besar bagi memastikan pembangunan Sabah setara dengan negeri lain, termasuk bekalan air ke Universiti Malaysia Sabah yang telah ditangani dengan peruntukan RM3 juta ringgit semasa lawatannya ke universiti itu tahun lalu. Perdana Menteri kesal kerana parti tertentu di Sabah memperalatkan sentimen kenegrian untuk menutup isu berkaitan tadbir urus. Saya tak timbul soal Sabah, Semenanjung, Parti Sabah, Parti Sabah. Parti yang boleh khidmat, sebuah jawatan kuasa khas melibatkan Kementerian Komunikasi dan Kementerian Kesihatan ditubuh bagi meneliti isu berkaitan sistem NG MERS 999. Jawatan kuasa itu akan menilai aspek teknikal, pengoperasian dan koordinasi antara agensi tindakan kecemasan. Dalam pernyataan bersama, Menteri Komunikasi Datuk Fahmi Fazil dan Menteri Kesihatan Datuk Dr. Zulkifli Ahmad memaklumkan laporan mingguan akan disediakan kepada Jemaah Menteri mengenai status pelaksanaan, keberkesanan operasi, indikator prestasi utama dan cadangan penyelesaian. Setakat tengah hari tadi, sistem itu menerima hampir 324,000 panggilan. Dikendalikan 170 pegawai profesional di lebih 1,000 stesen kerja. NG MERS 999 kini merangkumi 837 lokasi operasi dengan anggaran kos operasi tahunan 113 juta ringgit. Dua mangsa rentung selepas sebuah lori terhumban ke dalam gaung dan terbakar di Kota Tinggi, Johor. Mayat pemandu lori ditemukan semalam sejurus operasi memadam kebakaran dilakukan. Manakala mayat penumpang yang juga kakak angkat pemandu tersebut ditemui selepas kerja-kerja mengalihkan lori siang tadi. Ketua Polis Daerah Kota Tinggi, Superintendent Yusof Othman berkata pihaknya menerima laporan berhubung nahas di kilometer 26 Jalan Lok Heng Mawai pada jam 4.35 petang semalam. Hasil siasatan awal mendapati lori ini dipercayai terbabas sendiri sebelum jatuh ke dalam gaung lalu terbakar. Mangsa R. Sasetaran, 38 tahun, parah akibat melecur keseluruhan badan. Mangsa disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian dan mayat dihantar ke unit forensik Hospital Kota Tinggi untuk tindakan lanjut. Tambah beliau pihaknya dimaklumkan oleh keluarga mangsa tengah malam semalam malam, terdapat seorang lagi individu menaiki lori ini. Kira-kira jam 4.30 petang tadi, kerja-kerja mengalihkan lori dibuat dan pihaknya menemui mayat penumpang tersebut. Polis mengesahkan tiada kenderaan lain yang terlibat dalam nahas tersebut. Jabatan Bomba sedang menyiasat punca kebakaran sebuah sekolah di Baling pagi tadi. Empat bilik darjah dan ruang pejabat sekolah kebangsaan SK Baling musnah dalam kejadian itu namun tiada mangsa kerana cuti mingguan. SK baling terbakar, SK baling terbakar. Kejadian disedari penduduk sekitar, susulan kepulan asap tebal menyelubungi bumbung bangunan dua tingkat di sekolah itu. Pihak bomba menerima panggilan kecemasan sekitar jam 10.46 pagi. Kebusnahan membabitkan 32% termasuk empat kelas di tingkat atas dari keseluruhan blok yang terbakar. Api dipercayai bermula dari pejabat sekolah. Hanya terdapat seorang kaki tangan bertugas di sekolah yang juga saksi kejadian. Ada spark daripada elektrik tersebut jadi itu adalah cabaran utama yang kedua adalah faktor anginlah. angin pada masa kejadian angin agak agak kuat juga. Faktor berkenaan menyebabkan api cepat marak namun lima kelas di tingkat bawah sempat diselamatkan. Punca kebakaran masih dalam siasatan. Susulan kebakaran itu, pasukan teknikal Jabatan Kerja Raya JKR dikerah ke Sekolah Kebangsaan Baling. Ia bagi menjalankan penilaian awal ke atas tahap kerosakan dan keselamatan struktur bangunan berkenaan. Menteri Kerja Raya Datuk Sri Alexander Natalinggi menegaskan pihaknya juga akan bekerjasama dengan Kementerian Pendidikan dan agensi berkaitan untuk kerja baik pulih serta langkah keselamatan.